Hai semua anda semua bersama dengan saya sisi Iman dan saya Akman Nazri tentunya ada sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020. 2020. Baiklah hari ini kertas subjek bagi geografi dan saya pasti mm -hmm. siapa yang mengambil kertas ini mesti dah tak sabar-sabar macam mana kita nak tackle bagi subjek ini walaupun orang kata geografi ni mudah sisi. Aha, itu saja. Kalau kita tengok kan kalau macam peperiksaan jaranglah orang kata kalau tak lulus geografi ke apa kan mesti Aha. akan dapat ah sekurang-kurangnya macam B ke Biger. kan. Okay, ha. tapi kita kalau boleh nak cemerlang terus. Ya yeah, betul. Ah, kan dapat Tuh, A+. Tu, Akmal. Bila kita A. nak cemerlang ni kita nak bersama dengan guru yang sangat-sangat mak hari ni. Ha. Hmm dan siapakah beliau ini? Ah mm. sisimah tapi sebelum itu mm. seperti biasa kita belum masih menang lagi kita masih lagi di musim pandemik ini mm -hmm. dan ah uh, raja-raja untuk basuh tangan. Mana cuci tangan ke belum? Sudah sanitizer ada dalam baju tadi. Mana letak tadi ha, kan? Kalau nak keluar tu kena pakai. Pelitup muka. muka. Baiklah. Alright. Kita nak jemput guru kita. Ha, mm Kemal? Yang diberi nama bermula dari huruf H. Mm -hmm. Bukan Hafiz. <laughs> bukan Hazami. Tapi ini Cikgu Hairun Assalamualaikum, Assalamualaikum, Cikgu. cikgu. Hey, Waalaikumsalam. Ha, Wah, cikgu. segak dengan tainya. Ha, ha. Sebab hari ini rasa istimewa ya? dapat anak murid. Ya Allah, kajak cantiknya hari ini. Alamak, Cikgu. Cikgu ha. nak apa, Cikgu? Cikgu nak apa, Cikgu cakap. Ha, tapi sayang ini kena jaga penjarakan. Lah. Kalau Kalau saya, saya dah dekat juga ha. dengan sisi. Ay, Hai oh, okay. cikgu saya abang dia. Okey. Orait cikgu. Kali ni cikgu ada panggilan manja anak-anak murid semua panggil cikgu uh -huh. Rono. Ha ah, hmm. macam itulah. Jadi uh -huh. nama saya nama saya Hairunul tapi uh -huh. bagaimanapun pelajar lebih mesra memanggil saya dengan cikgu Rono. Jadi kami nak panggil apa? Cikgu Hairono ke atau ataupun Aa, cikgu kalau Rono? Kalau nak je? lebih nak rasa mesra kena panggil Aa. cikgu Rono lah. Aa. Aa. Saya nak mesra, Aa. cikgu Aa. Okay, nak mesra. <laughs> <itu aku. laughs> tapi ini ini, ini bukan Jampi, bukannya Rono Rene, merono mereneng lah. bukannya. Dia Tidak. lebih kepada nama saya lah. okey cikgu. Okay, cikgu Rono. Jom Bye. kita mulakan bagi subjek geografi SPM ini kertas 1. Mm. Dipersilakan. Okey, terima kasih Akmal. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aa, baik calon-calon SPM 2020 yang di rumah Bagaimana? masih sihat jaga penjarakan. Okey, bolehlah bersedia dengan alat tulis dan juga kertas. Catat kerana hari ini adalah teknik untuk menjawab soalan geografi SPM kertas 1 kod 2280 stroke 1. Jadi hari ini hari ini bawakan khas untuk pelajar-pelajar yang mengambil mata pelajaran geografi kertas 1. Okey, jadi kita tengok slide yang pertama. Mhm. Mm Okey, apakah iaitu geografi SPM kertas 1? Okey, untuk makluman ya calon-calon SPM dan juga akmal dan juga sisi. Mm -hmm. Okey, kertas 1 ini soalannya adalah berbentuk objektif. Okey. Ha mm. di mana soalan yang berbentuk objektif ni mengandungi soalan dan juga mengandungi pilihan jawapan mm -hmm. iaitu a b, b c dan, dan d. Bagus, mm. bagus macam ni yang saya suka. Mm. Okey, bilangan okay. soalan untuk kertas 1, mm. 40 soalan. Soalan. Okey, dan masa yang diperuntukkan untuk menjawab kertas satu ini adalah selama 1 jam 15 minit. Walau mm. bagaimanapun, calon-calon dinasihatkan untuk menjawab satu soalan selama satu minit. Sempat ke cikgu? Eh ya, sempat. Saya yang sekali sempat tidur lagi. Ah, ha, tapi jangan <laughs> tapi janganlah, janganlah ya. Masa yang ada tu janganlah digunakan untuk tidur. Sebaliknya masa yang ada digunakan untuk meminam. Ha, bagus hmm. gitu. Dan wajaran bagi kertas satu ini adalah sebanyak 40%. Ah, ha, maknanya hmm. besar ya wajaran ini. jadi maknanya kalau anda kata calon-calon boleh menjawab dengan tepat, hmm. ah, ha, maka sangat membantu untuk bantu calon mendapat geografi yang cemerlang sama nah. ada A minus, hmm. A bulat ataupun A plus. Okay. Baik. Okay. Dalam persediaan untuk menjawab hmm. uh, kertas satu ini, hmm. jadi seeloknya calon-calon menjadikan buku teks sebagai rujukan utamalah. Ya, okay. Jadi, kita ada buku teks geografi tingkatan empat dan juga kita ada buku teks geografi tingkatan lima. Hmm. Ha. Okay. Dan kita juga kalau boleh, kita ada rujukan tambahan Iaitu set kertas soalan, mm -hmm. kertas soalan perbezaan sebelum oh. tahun-tahun lepas. Mm -hmm. Ataupun calon-calon boleh aa, apa memuat turun soalan-soalan daripada mm -hmm. ah, laman sawang. Lah, mm -hmm. Ataupun dalam telegram mm -hmm. yang dikongsi oleh Guru Cemelang Geografi. Jadi sebenarnya tak ada masalah. Lah. Betul. Dalam YouTube mm. pun ada juga, cikgu. Ha, Guru. Ada juga. Kita tekan je Geografi SPM, ha, keluar sekali-kalanya. Banyak, banyak dah sekarang ini. Dah tak ada masalah dah sekarang ini. Semua-semua semua dah di hujung jari-jari. Betul. Okey. Baik berkaitan dengan taburan soalan mm. di dalam kertas satu, mm. jadi ia merangkumi ya merangkumi topik yang dipelajari sewaktu di tingkatan 4 dan juga topik yang dipelajari sewaktu di tingkatan 5. Jadi sewaktu di tingkatan 4 di lebih kepada geografi fizikal. Okey. Okay, mm. seperti sistem bumi, pembentukan taburan, perubahan pandang darat, laut-lautan, sistem suria, suria itu bentuk muka bumi dan potensinya. Kemudian okay. kita ada tema cuaca. Okey, unsur-unsur cuaca dan iklim Pengaruh cuaca dan iklim terhadap kegiatan manusia, dua ni lah. Okay. Tema seterusnya tema berkaitan dengan tumbuh-tumbuhan, mm -hmm. okay, seperti jenis dan taburan tumbuh-tumbuhan semula jadi, mm -hmm. kepentingan tumbuh-tumbuhan, kesan kegiatan manusia dan juga pemeliharaan dan pemuliharaan tumbuh-tumbuhan dan juga hidupan. Ya, yeah, yeah. ini adalah topik-topik yang dipelajari sewaktu di tingkatan empat. empat. Okay, mm -hmm. jadi uh -huh. untuk tingkatan lima puluh berkaitan dengan geografi mm -hmm. manusia. Sebab geografi ni. Ah ha, calon-calon kena ingat ya geografi ini bukan hanya untuk alam sekitar ha, tapi hmm. untuk kita juga. Ha, jadi sebab kita ada hubungan di antara alam dan juga manusia. Jadi sebenarnya calon-calon yang mengambil geografi ini memang untunglah. Ha, dia ada hubungan dengan sesama manusia dan ha. hubungan juga sesama alam. Jadi alam. maknanya alam kita ini akan lebih lestari, lebih ya. terpelihara dan Ya. Jadi, antara topik-topik di dalam geografi manusia. Mm -hmm. Contohnya, berkaitan dengan dinamik penduduk. Yep. Seperti taburan penduduk, perubahan penduduk dan implikasinya. Kemudian, bahagian pertempatan. Seperti fungsi pertempatan mm. dan juga bandar. bandar. Kemudian, tema yang berkaitan dengan pengangkutan dan juga per perhubungan. perhubungan okay? Seperti mm -hmm. kepentingan jaringan pengangkutan dan perhubungan. Kesan perkembangan pengangkutan dan perhubungan. Ya. Kemudian, mm -hmm. uh, tema seterusnya adalah berkaitan dengan sumber seperti kepentingan pelbagai sumber, mm -hmm. kesan penerokaan sumber terhadap alam sekitar mm -hmm. dan juga pengurusan sumber. sumber. Jadi mm. tema yang terakhir adalah berkaitan dengan kegiatan mm. ekonomi Baik. iaitu seperti sektor pembuatan perkhidmatan, pertanian, eh ah, penternakan, apa ah, nak cakap kan. Ha okey. Ha tu dia, tak apa cikgu. Saya cikgu? Saya datang menyelamatkan Cikgu saya ke cikgu? Ha, ma -ha, minta maaf lah, tak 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 sengaja. Ha, Okey ya. Ha. Mm. minta maaf calon-calon. Ha. Okey, jadi taburan soalan ini, calon-calon okay, SPM, mm. ah jangan pilih-pilih. Tak -pilih. baca tajuk yang ni lah. Mm. Tak nak baca tajuk yang ni. Mm. Ha, ah, kan tak boleh macam itu. Jadi calon-calon kalau boleh, ah, bukan kalau boleh, wajib mm. menghabiskan ataupun mengulang kaji mm. kedua-dua Topik di dalam di dalam tingkatan empat uh -huh. dan juga topik-topik di dalam tingkatan lima. Ya. Cikgu, saya ada satu ya. soalan, Cikgu. Nah, silakan, silakan. Orang cakap kan, kalau bila masuk SPM, apa antara tingkatan empat, tingkatan lima ni yang subjek yang akan masuk. Orang cakap kalau tingkatan lima mungkin 80%. Panas hmm. hmm. Tingkatan empat, 20% je. Hmm. Jadi, ramai calon-calon uh, SPM ni dia takkan fokus sangat dekat uh, tingkatan empat punya subjek. Betul ke, Cikgu? Oh, kalau untuk geografi, hmm -mm. sebenarnya kita... Lebih banyak kepada fokus kepada tingkatan empat, empat ha, terutamanya ha. untuk soalan kertas satu lah. Ha, mm -hmm. Jadi untuk tingkatan untuk kertas dua ada ha. seimbang antara geografi tingkatan empat dan juga dan tingkatan, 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 tingkatan lima. lima. Ha, jadi macam tu nak, tak nak ulang kaji awal yep. dan ulang kaji semua baca mm -hmm. semua, Barulah kita boleh mudah untuk faham dan menjawab mm -hmm. dan menjawab dengan baik. Mm -hmm. mm -hmm. Okey, okay, saya terusnya. Okay, saya terusnya. Okey, bentuk soalan. Ha, untuk kertas satu ni okey terbahagi kepada dua jenis. Baik. Ha, yang pertama adalah bentuk soalan aneka pilihan. Uh -huh. ha, macam mana soalan aneka pilihan tu? Ah ha, yang beginilah. Uh -huh. ha, ada satu soalan, ada soalan dan ada pilihan jawapan. jawapan. Bilangan soalan aneka pilihan ini di dalam kertas satu, ha, sekurang-kurangnya adalah sebanyak 36 hingga 38 soalan. Ah ha, maknanya calon-calon akan banyak jumpa soalan yang bentuk begini. Okay. Ha ah, kan nampak oh ini senang je ni. Ha kan. Ha ah, tapi wala bagaimanapun ada lagi satu bentuk. Okey. Okay. okay. kita namakan sebagai aneka, ah, aneka Peleng... pelengkap ataupun aneka gabungan. gabungan. Ha ah, ah, ni soalan yang, ni. Ya ini ah. yang semua di atas cikgu. Ha ya ya. dulu macam itu. Ha, dia satu dan dua, dua dan tiga. Banyak sangat ha, lah kan? Ha, soalan ha, ni memang biasanya calon-calon ha. macam the dia lain sikit lah. Sebab dia banyak buat pelajar-pelajar ni, dia confused. Ha, Betul. Kan? Satu, tiga. Tapi yang ni tak ada tiga pula. Tapi yang ni macam tu pula kan? Ha, jadi kalau macam tu, Akmal kena dengar lah. Sampai habis ni. Ha. Sebab <laughs> saya akan bantu Akmal untuk jawab soalan-soalan <laughs> ha. yang berkaitan macam soalan uh, ha, nikah pelengkap ataupun gabungan ni. Boleh, ha, cik ha. Cik. Ha, okay, ha. Jadi soalan ni, walaupun bagaimanapun calon, ha. jangan risau. Ya. Soalan ni tak banyak. Ha. Dia sekitar dalam dua hingga empat, empat soalan. soalan sahaja. Ha, jadi mm -hmm. tak payah risaulah. Ha, mm -hmm. ya, fokus pada yang sini. Okey. Okay Okey. Okay, jadi dalam kaedah kita nak pastikan kertas mm -hmm. satu kan 40% wajaran tadi. Yeah. Ha, bagaimana kita nak dapat skor yang padu-padu. Ha, <laughs> jadi <laughs> saya kan? akan memperkenalkan kat, ha, bukan bukanlah memperkenalkan. Saya akan tunjukkan satu kaedah yang dinamakan sebagai teknik T D T -D, -T. D T ah jangan sebut nama timbulah ya ha ah. ah, nak dengar macam nama timbulah ah, kan ha ah, okey ya T ini bukannya merujuk kepada tembak tetapi Aha. sebaliknya merujuk tanda. kepada tanda dengan ah, tanda dengan hmm. tepat. Tepat. tepat jadi bagaimanakah kita nak menanda jawapan itu dengan tepat hmm. ah, ada pelbagai kaidahlah iaitu yang pertama fokus kepada kata kunci si soalan soalan ha ah? okey yang kedua ah, kaedah Potong, Potong dan singkir. Ah, ah, okay. Kita buat gaya sikit lah. Ah. Das, das, <laughs> sayang, Itu sailang je ke? Oh, sailang. Ya, alamak. Minta maaflah. Tak ada niat nak sailang. <laughs> yang ketiga, fokus kepada soalan-soalan mm -hmm. yang berulang. Okay. Okay. Manakala yang keempat, fokus kepada soalan bergambar mm -hmm. dan juga soalan berbentuk rajah. Okay. Okay. Yang kelima, fokus kepada soalan peta. Dan yang terakhir, Fokus, fokus kepada piramid. soalan yang berkaitan dengan piramid, piramid penduduk. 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 Okey, mm -hmm. jadi kita akan tengok satu-satulah. Okey, jadi apa sebenarnya yang calon-calon kena buat ni? Mm -hmm. Okey, calon perlu gariskan kata kunci soalan okay. dan juga jawapan cikgu. Ha, walau bagaimanapun, kena semak jawapan satu persatu. Per satu. Ha, lepas kita gariskan, kita semak jawapan satu persatu. Okey. Okey. Baik. Okey. Mm -hmm. Okey, kita lihat contoh Ha, soalan untuk tahun SPM 2018. Okey. Soalannya, apakah proses lulu hawa yang menyebabkan pembentukan gua batu kapur? kapur. Jadi kalau seandainya cikgu minta kepada Sisi dan juga Akmal. Ya, saya. Ha, yang mana yang nak digariskan sebenarnya? Ah ha, kan kata-kata proses. Kongsi. Proses lulu hawa. Okey, proses lulu hawa betul ke? Ya. Yeah. Ha, Okey, tepat. Ha, macam tu ya, calon-calonnya. Ha. Ha. Ambil highlight. Soalan-soalan ha, ha, kita soalan, soalan, soalan tu adalah kepunyaan calon-calon. Jadi, ha. Conting mm -hmm. je tak apa. Nak mudah mm -hmm. okey. Satu je. Ah dua. Ah, ha, menyebabkan sebabkan pembentukan gua batu kapur? Ah, okey okay. betul pembentukan gua mm. batu kapur. Jadi sekarang ni mm -hmm. maknanya calon-calon dia dah tahu maknanya soalan ni mm -hmm. nak tanya pasal proses lulu hawa mm -hmm. dan bagaimana proses lulu hawa itu -pem menyebabkan Betulkan. pembentukan gua batu Batu kapur. Okey, mm -hmm. sebelum tu saya nak saya minta kepada calon-calon, uh -huh. kita buat ulang kaji sikit. Uh -huh. Ingat lagi tak lulu hawa? Lulu hawa itu ada berapa jenis? Uh -huh. okay, lulu hawa yang pertama adalah lulu hawa mekanika ataupun fizikal. Yang kedua, kimia. lulu hawa kimia. Dan yang ketiga adalah lulu hawa organik. Uh -huh. Jadi, kena kenal pasti jawapan ini berkaitan dengan lulu hawa yang mana? Mekanika ke? Kimia ke? Uh -huh. Ataupun organik. Hmm. Ha, Okey kan? Okey okay, jadi, cikgu, sebelum kita tahu jawapan dia apa sebentar saja lagi. Ha, Sisi hmm. nak tanya satu soalan dulu. Hmm. Akmal boleh yeah, tak, Cikgu? Ya, yeah, silakan, silakan Sisi. Ha. Akmal. Ya, yes, saya. Di manakah terletaknya mercu tanda di Putrajaya? Ha, dekat mana? Dekat Putrajaya tu kat mana? EZ, Putrajaya lah. Ha, eh. Memanglah dekat Putri Jaya tapi tu? mana? Dekat Presin uh, Kompleks mana? Kompleks, Kompleks Pejabat Put Perdana Menteri. Uh, uh, tak buku, kena. buku, buku, uh. buku. Uh. Ini ini sebenarnya soalan nak ambil kesempatan bersembang eh, ni. Ha, kita rehat sebentar, oh, sebentar, sebentar sebentar baik, baik, uh, baik, baik. Kita kembali selepas ini. Jangan ke mana? Pilih kuarantin di sini atau kuarantin di sini Pilihan di tangan masih lagi mengaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan kami. Baik, mm -hmm. tadi sebelum kita berhenti rehat tadi, cikgu ada menanyakan kepada anda semua apakah proses lulu hawa yang menyebabkan pembentukan gua batu, batu kapur. Cikgu? Hmm. Duit, okay, duit, baik, calon kita kembali. E uh, berkaitan dengan soalan ini, okay, macam saya ingatkan kepada calon-calon tadi mm -hmm. kenal pasti jenis-jenis lulu hawa. Hawa. Jadi kita uh, ada lulu hawa uh, mekanikal atau fizikal, iya. lulu mm -hmm. hawa kimia dan juga lulu hawa organik. Mm -hmm. okay, tapi macam mana kita nak tahu soalan tu berkaitan lulu hawa yang mana? Mm -hmm. Ha, -ha ah, Yang inilah. Gua batu kapur. Mm. Gua batu kapur. kapur. Jadi bila ada kaitan gua batu kapur mm. merujuk kepada lulu hawa kimia. kimia. Jadi antara pilihan jawapan yang ada. Uh -huh. uh, yang berkaitan dengan kimia, lulah kimia adalah pengkar bonan. Saya pernah nampak jawapan A tu kat mana tadi. <laughs> <Nampak> <laughs> ada kan? Bapak ni pandai hmm. ni jawapan mana Buang meja ke mana ni? Okey, <laughs> okay, baik kita teruskan. Okey. Okey. Okay. okay. Soalan SPM untuk tahun 2011. 11. ya. Apakah kegiatan manusia yang boleh menyebabkan berlakunya kejadian gerakan GSIM di Malaysia. Malaysia. Okey, jadi agak-agak macam mana nak apa yang kita nak gariskan ni? Uh, gerakan GSIM. Gerakan GSIM. Kegiatan manusia. manusia. Kegiatan manusia, gerakan GSIM. Calon-calon yang di rumah? Ah uh, bagaimana? Uh. Sama dengan Akmal? Cikgu dia orang angguk. Ah okey okay, nampak. <laughs> nampak saja ya <laughs> kan tu. Ah kemain uh, kita tengok kita tengok. Ah, uh, uh. kegiatan manusia. Ah, uh. ah. Uh. lain satu. Sama macam yang Sisi cakap dah. Sama tak macam yang Akmal cakap ni? Ya. Ini? Yang menyebabkan gerakan hey. jisim. Okey, bagus-bagus. Hey. Cakap-cakap ni hey. balik rumah sama tak? Uh -huh. ha, kalau sama, bagus pandai. Ada harapan tu. Jangan dianggur lagi tu. <laughs> Anggur lagi. <laughs> Okey, <laughs> okay, okay. jadi maknanya soalan ini bertanyakan berkaitan dengan kegiatan manusia yang menyebabkan gerakan jisim. Gerakan jisim ya. ni lebih kepada pergerakan tanah apa yang kita buat mm -hmm. menyebabkan uh, keadaan tanah itu bergeraklah bergerak, bergerak lah tanah yeah. jadi antara pilihan jawapan iaitu penanaman padi di tanah pamah perikanan akuakultur di pinggir laut mm -hmm. pelombongan petroleum di luar pantai dan juga pembinaan jalan, jalan raya, raya di kawasan tanah tinggi yeah. kegiatan manusia yang banyak mempengaruhi kepada gerakan jisim adalah d d, d. d. Saya rasa sama ah. Saya rasa Saya rasa sama ah. saya rasa sama ah. bagus bagus. Ini memang pintar ni, pintarlah. Yeah. Sebabkan okay. dia kata kegiatan manusia, cikgu. Mm. Jadi mestilah pembinaan yeah. jalan raya. Ya. Betul. Ya, yeah, makna pembinaan jalan raya di kawasan tanah tinggi pula tu. Tanah tinggi pula ha. tu. Ah, ha. boleh menyebabkan berlakunya gerakan jisim. Gerakan jisim iaitu tanah Runtur. runtuh. Okey bagus. Mm. Okey. Itu kaedah yang pertama tadi. Okay. okay kita pergi kepula, pula kepada kaedah yang kedua, mm -hmm. iaitu kaedah potong dan singkir. Ha. Potong ha, dan singkir. Bukan kan? sailang. eh. Yeah, <laughs> <laughs> okay. Jadi kaedah potong dan singkir ini uh -huh. teknik ini sesuai digunakan untuk soalan aneka, aneka gabungan. Nah, yang calon-calon tengok macam takut tadi kan. Oh ha. yang ada roman satu, roman ha, dua. yang juga. ada roman satu, roman hmm. dua kan? Ha hmm. you, Ha jangan risau. Ha ini nak bantu Akmal tadi Akmal kata macam confuse. Confuse kan? Ha. ha. Hmm. Jadi kalau anda kata Akmal dapat lagi soalan macam tu, hmm. gunakan kaedah potong, potong dan singkir. Jadi, kan calon juga. Kalau nampak soalan berbentuk aneka gabungan ataupun aneka ini ni, ni ma, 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 maka gunakan kaedah potong dan singkir. singkir. Jadi bagaimana kaedahnya? Hmm. Okey, dengan menggunakan kaedah ini, calon mengenal pasti kesalahan pada mana-mana pilihan, pilihan jawapan, jawapan yang, yang disediakanlah. Disediakan. Okey, dia hmm. roman tadi kan. Jadi, jawapan yang calon-calon uh, rasa salah, jawapan tersebut akan dipotong dan disingkirkan mm -hmm. untuk mengecilkan skop pilihan, uh, pilihan jawapan. Kita cuba tengok contoh dia. Ha, contohnya yang ya, hmm. untuk soalan SPM pada tahun 2000 18. Eh ya. baru lagi cikgu. Ha ah, baru lagi hmm. ni. Hmm. Ya. Okay, ah. Apakah kesan pergerakan bumi secara putaran? Putaran. Okey contoh-contoh di rumah. Kita buat ulangkaji sikit. Okey, hmm. pergerakan bumi terbahagi kepada dua. dua. Yang pertama adalah ha putaran, putar-putar. Ha ah. putaran. Putar, putar. hmm. ah, putaran kan? ya. Okey. Yang kedua adalah pereg? Peredaran. Peredaran. Okay. Hmm. Jadi contoh kena tahu hmm. yang manakah kesan ini? untuk putaran yang mana kesan untuk peredaran Peredaran. Okey. Jadi kita tengok yang pertama. Okey. Okey, ah ni ah, gariskanlah. Mm -hmm. Okey. Kejadian pasang surut air. Betul. Ay, betul, maknanya ya. kejadian pasang surut air merupakan kesan pergerakan bumi secara putaran. putaran. Okey. Kita dah tahu soalan satu betul. Okey, jadi kita tenang-tenang dulu. Tak tenang dulu, tenang, dulu. <tong> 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 tenang, dulu, tenang dulu. tak habis lagi. Okey, kita tengok pula Pilihan jawapannya apa? Kedua. Uh, info yang kedua, kejadian empat musim, kejadian empat musim adalah peredaran. peredaran. Uh -huh. Soalan minta apa? Putaran. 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 So, Jadi ini betul ke salah? Salah. Ah uh, calon-calon. Jadi maknanya soal uh, uh, roman yang kedua ini salah. Jadi uh -huh. kenal pasti. Sebab kita kata yang dua ini salah, Okey. Ah uh, tengok pilihan Potong jawapan. Terus. Uh, uh, cari dulu, cari dulu, cari yang ada roman dua ni. Uh -huh. yang, yang mana? Bukan A dan A. C. A dan C. C. Okey, ada A betul. C pun ada. Ha jadi kita potong, potong. terus. Potong. Ha jadi dia dah mengecilkan skop pilihan jawapan untuk calon-calon tu. Jadi hmm. maknanya A dan C nah, dah pastilah Salah. bukan jawapannya yang Jadi sekarang hmm. sama ada 1 dan 4 di 3 dan 4. Kita tahu tadi uh, pilihan, uh, yang salah adalah empat musim. Mm -hmm. Kemudian gerhana juga merupakan kesan untuk peredaran. peredaran. Jadi kita tahu yang ketiga pun salah. salah. Kita pilih yang ketiga dan kita mm. singkirkan yang ketiga. Okey. D pun ada mm. roman yang tiga. Mm -hmm. Jadi kita singkirkan. Maka betul lah jawapan Akmal tadi iaitu B. B. untuk bola. Ah ha, ini maknanya kita habiskan pastikan ha, dapat jawapan yang tepat. Tepat. Okey. Okay. Pembiasan angin. Okey. Terusnya. Saya terusnya masih soalan yang sama iaitu potong ya. Okey, apakah langkah mengatasi masalah kependudukan di negara kurang, kurang penduduk. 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 Maknanya negara tu penduduknya dah tak ramai. Mm -hmm. Jadi yeah. macam mana langkah nak pastikan uh, penduduk tu ramai ataupun kaedah untuk mengatasi masalah mm. penduduk tak ramai tadi? Yeah. Okey. Yang ada di situ amalan perancang keluarga. keluarga. Rancang keluarga ni nak galakkan Kelahiran ke? Nak kurangkan kelahiran. Nak kurangkan. Nak kurangkan, ha, nak kurangkan kelahiran. Ya. Jadi benda ini, negara itu dah kurang penduduk. Ya. Kenapa nak, nak kurangkan lagi? Betul. Jadi, ini adalah merupakan faktor kelahiran rendah. Ya. Jadi, hmm. tak betullah untuk langkah mengatasi. mengatasi. Jadi, nombor satu, salah. dah salah. Uh -huh. Jadi, cari nombor satu. Ha, A ada, A nombor ada. Satu. B pun ada. B pun, B pun ada. ada nombor satu. Hmm. Jadi, potong. Haa, maknanya pilihan jawapan yang ada kita kecilkan. Pilihan yang ada adalah sama ada C atau D. D. Ya. Mungkin pelajar perasan, ya, mungkin cuan-cuan eksperimen perasan bahawa hmm. ada yang sama. Ha uh -huh. Iaitu hmm. nombor tiga. Nombor tiga. Ini bermakna sebenarnya nombor tiga betul. Betul. Haa, cuma hmm. kita nak pastikan nombor dua atau dan empat. nombor oh, empat, empat, ni haa, betul ke salah. Ya. Okey. Ha, nombor dua iaitu meningkatkan taraf pendidikan. Ia juga merupakan Faktor kelahiran rendah maknanya apabila taraf pendidikan tinggi uh -huh. melanjutkan pelajaran uh -huh. lewat untuk berkahwin. Uh -huh. uh, jadi, mungkin dapat anak pun lambat. Uh -huh. uh, jadi, tak betullah. Okey. Jadi, potong juga dua. Mana yang ada dua? Di sini tadi yang kita dah potong. Uh -huh. Kemudian C. Uh, C pun ada dua tadi. Uh -huh. Kita potong juga. Uh -huh. Oh, jawapannya D. Jawapannya <tuk> D. Bagus. Ah, dah potong. Memang dah tahu D. <laughs> cikgu kira calon-calon <tuk> yang berada di rumah juga ha. Ha, boleh nampak tak ni? Memang ha, kalau boleh dengar suara tu memang terasa dah berjerit-jerit dah, dah kan? Cikgu dengar cikgu suara <tuk> Dora. Ha, itulah banyak suara saya dengar kebelakangan <tuk> <dia>. ini. <tuk> <tuk> okey, okey, okey. Okey, okay, jadi melanjutkan umur bersara ada right. langkah mengatasi meningkatkan kemasukan tenaga kerja asing kerja sebab asing. penduduk tak ramai itu pun merupakan langkah untuk mengatasi. Jadi Masa jawapannya adalah D. D. Baik. Okey. Okey, kaedah yang ketiga. Soalan mm -hmm. berulang. Okay. Untuk bagi mm -hmm. calon-calon, uh, kenapa cikgu-cikgu di sekolah selalu menggalakkan calon-calon untuk kerap membuat latihan? Mm -hmm. uh, sebab sebenarnya soalan-soalan yang mungkin akan keluar adalah soalan yang dah pernah keluar mm -hmm. berulang. berulang. Okay. Saya cikgu akan bagi contoh. Ah. Uh, okay. calon yang kerap melakukan latihan menjawab soalan akan mm -hmm. mendapati ada soalan yang berulang. Yang berulang. Mm -hmm. Okey suatu so, ayat sahaja yang mungkin berubah mm -hmm. tetapi masih di dalam topik yang sama. Okey. Percaya ke ni? Hmm. Saya cikgu. Saya ya. Sayu. Ah, aku bagu tak tahu saya. Sebab cikgu kan? Cikgu. Ha ah, sulitnya. Baiklah, baik jangan kita tengok dulu berkaitan dengan soalan yang berkaitan dengan sistem, sistem bumi. bumi. Ah, cuba kita tengok soalan untuk SPM oh. 2007. Umur, umur berapa ni? Saya form 3 waktu ni cikgu. Ha ah, form 3 ya. Saya darjah darjah 12. Nak sebut dah, oh, dah. Lah. Why, dah jah 12. Darjah oh, darjah. Darjah. Oh, oh, oh. awak tahu lah. <laughs> dah darjah 12. Okey. Okey, <laughs> okay. baik ya. Soalan dia. Ya. Okey, lapisan atmosfera yang manakah dapat membalikkan gelombang radio? radio. radio. Jadi kalau kita nak gariskan nak cari uh, kata mm -hmm. kunci Kata mana yang kita nak gariskan? Lapisan atmosfera. Lapisan atmosfera. Ha, okey hmm. bagus. Lagi satu? Membalikkan gelombang radio. Okey bagus. Nah, hmm. nampak, ya, jalan -jalan, ha nampak eh contoh nampak soalan macam ni buat macam kita belajar yeah. di awal tadi iaitu gariskan kata kunci. Kunci. Jadi kita tahu soalannya ialah berkaitan dengan atmosfera dan berkaitan dengan gelombang, gelombang radio. radio. Hmm. Jadi kita nak buat ulang kaji semula lapisan berkaitan lapisan atmosfera yeah. ya, yeah. lapisan hmm. atmosfera. Ada lima yang bawah sekali adalah troposfera, kemudian stratosfera, kemudian mesosfera, termosfera dan juga eksosfera. Jadi istilah yang cikgu sebut tadi ada tiga di sini. Betul. Litosfera tu bukan. Sfera ialah elemen bumi, elemen bumi iaitu tanah ataupun daratan. Jadi okay. nombor satu memang ah. dah daratan. Lah. Lah. Okay. Jadi kalau calon-calon memang ulang kaji, memang ingat, memang tak ada masalah. Man dah tahu yang A ini. Salah. Jadi sekarang antara tiga ni. Ah, dalam antara tiga ini, gelombang radio merupakan kata kunci. Ya. Yeah. Okey, kata kunci untuk termos Fera. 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 Jadi, jawapannya adalah D. D. Termos Oh. Tahu. Ah. Tahu ke ni? Eh, mestilah tahu bila cikgu bagi tahu. Ah. <laughs> bagus, bagus, bagus. bagus. Okey. Soalannya hampir sama juga. Ah, cuba tengok. Cik. Sama ke? Eh, sama je. Macam sama kan? Betul kan. Dia hanya tukar ben, uh, perkataan ha, Jadi, soalan tu. Hmm. Ha, dia punya kuncinya ialah masih Atmos Fera. Fera. dan juga gelombang radio. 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 Sebab Video. itu kalau calon-calon kerap melakukan orang kaji buat soalan berkali-kali. Lah. Kan? Jadi, mm. eh, macam mana jumpalah benda ni? Mm -hmm. ha, tahu. Cikgu, soalan ni saya nak jawab boleh? Ah, ha, jawab, jawab, jawab. Saya rasa soalan ni jawapan dia hmm, D lah, cikgu. <laughs> tak, tak <payan> nak bayar <laughs> <laughs> nak Ya, betul, Bukan betul. ke cikgu? Uh, betul lah. Ya. Betul, betul lah uh, kan? Susah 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 ke senang soalan ni? Uh, senang, siapa cikgu. yang ulang kaji, dia bagi dia senang. Ya, yeah, betul, betul-betul. Oleh itu, calon-calon mm. kena selalu oh. melakukan ulang, ulang kaji. kaji. Jadi, betul. Aa. Aa. Dan tahun 2019. Eh, tahun lepas? Tahun lepas. Oh. Tengok. Sama juga. Cuma uh, suktu oh. ayat sahaja yang berbeza. Yang berbeza. Hmm. Jadi kalau calon, calon hmm. kerap melakukan ulang kaji, uh -huh. kerap melakukan soal, uh, latihan, calon, calon akan kerap berjumpa dengan soalan yang berulang. Ini hmm. hanya contoh sajalah ya. Cikgu, saya nak jawab juga lah soalan uh. yang susah ini. Ah, saya pak, rasa... Pak... Di termosfera. Kacau lah. <laughs> Rambat sangat. Ya, ya, ya betul-betul. betul. Jadi jawapannya <laughs> adalah di, iaitu uh. termos. Baiklah, Alright, cikgu. Yeah. Kita berdiri rehat dulu boleh cikgu? Ah, ha, boleh boleh minum-minumlah apa yang ada. <laughs> cikgu yang right. peminum. Kita tak pergi rehat dulu ada semua jangan ke mana banyak lagi cikgu Ronald nak kongsikan kepada anda semua. Jadi sisi kita jumpa selepas ini. Yes. Oh, uh, cikgu memang super Eh, hey, hey, eh, masih nak keluar lagi. Duduk rumah je lah. Ingat, elakkan tiga C. Crowded place. Kawasan sesak, elak. Confined space. Kawasan sempit, elak. Close conversation. Jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan tiga C ini, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP. Ikut syarat PKPP. Lindungi orang berisiko tinggi. Jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena, awak boleh kena. Semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Ah, pakai Ooh. sanitizer ke? <laughs> Iyalah mestilah kita kena jaga SOP kita. Yes. Ya, sebab kita belum mm. menang lagi di musim pandemik ini. Jadi kepada anda semua ingat kalau nak keluar tu <coughs> hanya perlu saja. Benda, benda yang penting ah baru boleh keluar. Kalau tak penting duduk rumah, belajar, ulang gaji, tengok kami. Ya. Yes. Uh, Okey, cikgu. Yeah. Kita dah tahu dah uh, cara menjawab soalan kan. Berulang tadi ya. Berulang. Mm. Uh, jadi uh, dah dapat kuasailah. Yes. Mm. Okey, kita tengok satu lagi mm. contoh soalan Berulang yang berkaitan dengan topik unsur-unsur cuaca, cuaca dan, dan iklim. iklim. Saya mm. setengah calon SPM. Kalau nampak bentuk jadual macam ni pun rasa macam suak. Mm. Mama takut Allah. Jadi lah. mm. jadual pula kan nak kira-kira. Nak pula dah, dah jadi semua muka sedih. Mm -hmm. yeah. ha, jadi kita cuba tengok. Okey, soalan tahun SPM 2014. Okey, dibagi jadual. Okey, soalan berkaitan dengan berapakah julat, julat. Suhu, suhu tahunan di stesen P. P. Uh -huh. okay, kaedah nak mencari julat ialah paling besar tolak paling, paling kecil. kecil. Mm. Jadi maklumat suhu yang paling besar berapa? 29. 29. 29. 29. Mm. Yang paling kecil? 25. 25. 25. Okey. Kita uh -huh. semak ya. Jangan jalan semak. 29 yeah. paling besar ditolak yeah. dengan 25. dapat 4 darjah Celsius. Celsius. Jadi yang mana jawapannya? A e, cikgu. A. E. Okey. Ha, nampak tak? Ah ha, betul ya. Mm. Okey kaedah nak cari julat dah kuasai. Besar tolak kecil. Ha, soalan yang hampir sama juga mm. pernah keluar pada tahun uh, 2017. 2017. Mm -hmm. Okey di mana soalan juga bertanyakan berkaitan berapakah julat suhu tahunan di stesen M. Mm -hmm. ha, jadi kalau calon-calon yang kerap buat latihan, yang selalu buat latihan dia akan nampak, oh sebelum ni kita dah pernah buat soalan latihan berkaitan Julat. Kecil, Julat. Right. Julat. pun kita dah tahu bahawa mm -hmm. paling besar tolak paling kecil. kecil. Jadi kalau jumpa soalan yang bentuk sama lagi macam ni, mm hmm. Ah, dah tak ada apa yang nak di risaukan. Risaukan. Mm -hmm. Tak ada apa yang nak ditakutkan. Jadi, mm hmm. ah. Ha. Macam mana yang kaedah nak mengiranya? 25, 25 tolak 10. 15. Ada ah, 25 tolak 10. 10. 25, <laughs> 25 tolak 15. 25 15. Ah, 25. Dapat 10. Dapat ah, okay, bagus, bagus, bagus. Mm -hmm. eh. Senang ajar. ni. Eh. Mm. -hmm. Ah, kan? 25 <laughs> tolak 15. 15. Okay, mm -hmm. Yang paling besar. Okay, suhu 25 darjah Celsius ditolak dengan 15 darjah Celsius. Jadi, jawapannya adalah 10 darjah Celsius. Celsius. Haa, okay, okay, ya. okay, nampak tak? Bila kita selalu buat latihan, kita akan selalu jumpa soalan yang berulang. Jadi, ini adalah bentuk uh, soalan untuk julat. Kita hmm. ada banyak lagi bentuk soalan seperti mencari min dan sebagainya. Jadi, calon tolong fokus. Okey. Okey, kaedah seterusnya adalah kaedah fokus kepada soalan bergambar, bergambar. dan juga raja. rajah. Jadi untuk jawab menjawab kertas satu geografi ini, untungnya ya calon-calon yang mengambil pilihan geografi ini soalannya ada gambar dan gambarnya pula berraja. Warna. Warna. Jadi cantik ya. jadi maknanya gambar tu jelas. Okey, jadi bila soalan yang berkata uh, fokus untuk soalan yang bergambar dan rajah ini mm -hmm. biasanya meliputi topik-topik uh, sewaktu tingkatan empat dan juga di tingkatan lima. Jadi topik sewaktu tingkatan empat ialah seperti struktur bumi, proses pembentukan dan taburan bentuk muka bumi, mm -hmm. perubahan pandang darat fizikal, mm -hmm. laut-lautan, sistem suria, unsur-unsur cuaca dan iklim dan juga pengaruh cuaca dan iklim terhadap kegiatan manusia. manusia. Okey, tingkatan 5 juga ada. Okey. Kebiasaannya untuk topik-topik seperti taburan penduduk. Taburan penduduk perubahan penduduk dan implikasinya dan juga fungsi pertempatan. Okey, aku nak baca ke mana? Hmm. Apa jangan ngantuk sikit je baca sikit. Okay, cik. cik bandar cikgu <laughs> bandar. Kepentingan jaringan pengangkutan dan perhubungan. Wow. Dan, <laughs> dan kesan penerokaan sumber wow. terhadap alam sekitar. <laughs> untuk, nasi, untuk nasi beginilah yang menarik perhatian cikgu. Semangat cikgu guna yeah, belajar. Cikgu lagi lagi, ah, lagi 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 lagi. Ah, okey okey ini ini ada contoh. Case okay, contoh soalan bergambar ya. ya. Yang yang menyebabkan juga fizikal di tingkatan 4. Ya. Okey, soalannya ialah foto 6 menunjukkan pandang darat akibat proses lulu, lulu hawa. Eh mm -hmm. tadi kita dah sebut dah luluh hawa kan? Sebut dah lulu hawa mm -hmm. tadi. Uh -huh. ha, cuma tadi tak ada gambar. Yang ini ada gambar. gambar. Okey. Okey, soalannya apakah proses hawa yang menghasilkan pandang darat dalam foto, foto tenam. Jadi kalau kita nak gariskan, nak gariskan perkataannya mana? Proses hawa. Okey, yang menghasilkan pandang <laughs> darat. darat. Pernah tak tengok gambar ni? Maknanya keadaan ni boleh nampak kat mana? Gua, cikgu. Ha, gua, ah, gua. Gambar seperti ya, di dalam gua. Jadi kalau di Malaysia ni, mm -hmm. aa, keadaan macam ni kita selalu nampak gua yang terkenal ada seperti gua ni di Sarawak ya. dan juga gua tempurung. Betul. di Perak. Jadi maklumat <laughs> untuk menjawab soalan ini adalah merujuk kepada gambar. Okey. Yeah. Jadi gambar ini Okey, jawabannya adalah pengkarbonan. Bonan. Kenapa agaknya jawapannya adalah pengkarbonan? Kerana merujuk kepada gambar gua tadi hmm. di mana gua ini merupakan gua batu, batu kapur. Tadi soalan tadi berkaitan apa? Luluhawa dan Uh, pembentukkan batu, batu kapur batu kapur, batu kapur. Mm. Ah, jadi nampak tak ada persamaan jadi jawapannya adalah pengkarbonan iaitu ah. lulu hawa kimia mm. okay, ya okey lulu hawa kimia Okey, soalan ini pernah keluar bentuk soalan seperti ini mm -hmm. pernah keluar untuk suatu SPM 2007 2016 2017 dan 2019 itu calon-calon eh? hmm, oh. banyak yang banyak oleh itu calon-calon kalau seandainya menjawab soalan yang ada gambar, mm -hmm. jadi cuba fokus sikit. Ha, mungkin gambar yang calon jawab tadi akan keluar juga pada masa akan datang. datang. Ha, jadi, maknanya itulah. Maknanya kita kena fokus pada soalan yang ada gambar. Gambar. Mm -hmm. Okey. Ha, ini satu lagi contoh. Ha, tadi mm. berkaitan dengan geografi fizikal. Berkaitan dengan alam. Yang ini berkaitan dengan geografi manusia. Ya. Jadi, mm -hmm. apakah kepentingan jenis pengangkutan dalam foto dua? Gambar apa ni agaknya? Monorail cikgu. Okey, bagus. Ha. Uh ha, -huh. Calon pernah naik? Okey, monorail ya. Mm -hmm. Jadi agak-agaknya, apa mm. kepentingan monorail ni? Ha, kita tengok satu-satu. Tenang, ha, tenang, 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 tenang. <laughs> Sebab saya tengok macam semua di atas. <laughs> semua di atas, ya? Mujur tak ada jawapan kat sini. Semua di atas, kan? Ha. Kalau saya, saya kata tiada jawapan di sini. <laughs> Mujur tak ada juga. Tapi, ha, kena pilih. Jawapan <laughs> dah ada bagi, ada empat. Ha, kena pilih salah satu. Kita tengok hmm. satu persatu. Baik. Okay, mengangkut barangan pukul. Hmm. Ya, barangan secara banyak. Jadi, adakah menurut ini? Tidak, cikgu. Ha, tidak. tidak. Ha, rasa macam macam tak betul. Hmm. Ha, boleh hmm. Tinggal tenang, tenang, tenang. Ya. Hmm. Okay, kemudian, meningkatkan mobiliti pekerja. pekerja. Pernah dengar mobility? Pernah, Cikgu. Pernah, Cikgu. di mana tu? Di bandar. Di bandar, okey. Ha. Ah, di bandar. Di Sebenarnya bila sebut mobility ni, ha. macam ada kaitan pula dengan sinetron. Oh. Sinetron? Ah, sinetron, sinetron Indonesia. Mobilnya mana? Oh. Ah, Kan, mobilnya mana? Oh. Ah, <laughs> mobil tu. <laughs> Kayaknya, waduh. Ah, ya, Rono di sini. Ya. Eh. Ah, kan, ah, okay. Jadi, Okay. Hakim. <laughs> jangan okay. gua jangan gua. Okay. Jangan Ah okay. kan kat rumah marah tu. Ah. Okey, uh, meningkat mobiliti ah. kalau dalam istilah geografi, mobiliti menunjuk kepada pergerakan. Pergerakan. Hmm. Ah, pergerakan okay. pekerja. Jadi maknanya monorail ni untuk meningkatkan atau memudahkan pergerakan pekerja. Hmm. Macam macam betul. Macam betul. Ah, Nang yeah. tak habis mm -hmm. lagi. Mm -hmm. Tengok C, meningkatkan migrasi ke bandar. Maknanya monorail ni mm -hmm. menjadi punca untuk kita pergi ke bandar. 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 Eh, kenapa awak pergi ke bandar? Oh, saya nak naik monorail. Hmm. Macam cetak je cikgu. Macam apa? Kurang ah, apa? Cikgu. Ah, cikgu. Apa? Mungkin tak... kurang tepat lah, cikgu. Kurang tepatlah, kan? Ya? Hmm. Ah, ah, jadi, menjadi tarikan pelancong asing juga bukanlah yang paling tepat. Jadi, yeah. yang paling tepat tadi, apa agaknya? Ah, uh, yang tadi tu cikgu. Mobilnya My di mana? Mobilnya di mana? Jadi, <laughs> mobiliti pekerja memudahkan pergerakan pekerja. pekerja. Mm. Okey. Oh. Ya betul. B ya meningkatkan mobiliti pekerja. Pekeza ha ni aja. maknanya daripada soalan yang berbentuk gambar dapat membantu calon untuk memilih jawapan. Jadi fokus A. kepada soalan-soalan yang bergambar inilah. Cikgu, sama sekarang kalau gambar-gambar Raja tu dia warna atau black and white cikgu? Eh yeah, geografi ni inilah yang untungnya kalau kita ah. ambil geografi ni. Soalan confirm berwarna. Oh berwarna. Ah, cantik. Ha ah. ah, eh oh. dia tak ada masalah sebab okay. kalau soalan kita putih mungkin akan memberi persepsi yang berbeza. Mungkin hmm. ah, sisi akan kata ini monorel. Ha hmm. ah, mungkin aku akan kata ini kereta api ke apa ke. Ha ah. ah, LRT ke. Nah, jadi nak jelas kita terus ada warna. warna. Okey. Okay. Dua tadi sebelum ini adalah contoh untuk soalan uh, bergambar. Yep. Jadi kita hmm. tengok contoh untuk soalan raja. Raja. Ya. Okay, ya. Okey soalan raja. Okey ini merupakan salah satu daripada a uh, peredaran. Ya. Okay, soalannya berbunyi berdasarkan raja satu apakah musim yang dialami di hemisfera utara? utara. Maklumat yang dibagi adalah cahaya pancaran matahari. matahari, kena kat garisan ni. Okey. Okey mm. jadi jangan calon ingat lagi. Buka, buka, buka. Buka, buka, buka. Buka, buka, buka. Saya dua orang sama saja. Kita dua orang sama. Buka, buka. Balik bukal. maklumat. Dan dah baca kan? Dia terselitkan uh. mana-mana. Cari, cari, cari. Okay. Okay. Jadi, bila ni Kena ingat. Garisan yang pertama ini mm -hmm. namanya garisan sartan. Sartan ha, sebut betul-betul okay. ya nanti <laughs> membawa makna lain tak <laughs> kuat. Saya pernah dengar cikgu. Ha kan. Okay. Garisan yang tengah ini nilainya kosong darjah <laughs> ialah garisan hatulis tiwa. Tiwa. Okay. dan yang di bawah ini namanya adalah garisan jadi. <laughs> jadi okay. nah, macam mana yang cikgu-cikgu calon-calon pernah ngajar di sekolah? <laughs> okay. garisan sartan untuk musim panas. Baik. Ha tolistiwa untuk musim bunga, bunga dan juga musim luruh. luruh. Dan garisan jadi sejuk untuk musim sejuk. Ha mm -hmm. jadi kau-kau kalau ingat, jadi lihat balik rajah, mm -hmm. lihat balik pilihan jawapan, jawapan. agaknya yang mana? Sejuk cikgu? Musim sejuk. Musim sejuk. Ha, mungkin kita tengok, mungkin kita tengok. Betul ke ataupun tak betul? Ha. Yeay! Yeah. dekat bawah cikgu, kutub selatan. Ha. Bagus, bagus. Itu pun betul juga teori itu. <gamu> ya? Betul. Teori itu ya. pun boleh. <laughs> oh, teori itu boleh pakai cikgu? Ha, boleh, boleh. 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 Apa saja. sahaja. Okay. Apa sahaja. Tengok, tengok. Okey, fokus, fokus. Fokus, fokus. Okey, fokus juga kan? Okey, kalau yang tadi fokus kepada Raja fokus kepada uh, gambar, gambar. jadi yang ini kita fokus kepada peta, peta. Uh -huh. uh, untuk geografi nak tak nak tak boleh lari daripada cuba untuk menguasai peta, peta yang pertama peta dunia uh -huh. dan yang kedua adalah peta Malaysia. Malaysia jadi peta dunia kebiasaannya berkaitan dengan topik-topik seperti ciri-ciri iklim ciri-ciri hmm. dan taburan tumbuhan semula jadi dan juga taburan penduduk Pedu dunia, dunia. <coughs> manakala peta Malaysia pula berkaitan dengan pengaruh cuaca dan iklim terhadap kegiatan manusia, faktor mempengaruhi tumbuh-tumbuhan semula jadi, taburan penduduk, migrasi, fungsi pertempatan luar bandar dan bandar, kepentingan pelbagai sumber dan kesan penolakan sumber dan kegiatan ekonomi, pelancongan, pertanian, perhutanan. perhutanan. Bila cikgu tunjukkan macam ni, bukan bermakna dia akan keluar dari sini saja. Bab lain tak keluar. Oh tidak ya, eh? jangan salah faham ya. Tapi ini adalah fokus Uh, fokus hmm. yang boleh calon-calon uh, berikan dalam pembacaan untuk memudahkan calon-calon mengenal pasti kalau keluar soalan peta mungkin hmm. daripada topik-topik yang disebutkan ini tadi. Baik. Okey, kita tengok contoh soalan. Hmm. <coughs> ah. Ini kalau inilah soalan yang nakutkan ni eh. kebanyakan calon-calon hmm. SPM keluar hmm. pula peta dunia. Peta, peta dunia. Ya. Yeah. Ah kan takut, "Oh ini apa ni? Apa ni? Apa ni? Ada kan hmm. tak tahu kan?" Ah, hmm. tapi jangan jangan takut. Hmm. Okey, kita tengok dulu soalan. Cikgu, ya. tapi kan sebelum kita tengok soalan, hmm. saya macam bila tengok peta dunia ni macam kena proses sikit dulu. Oh, ah. cikgu boleh tak kita nak pergi koperasi beli globe sekejap? Nah, dah, dah, kenapa nak ke koperasi? <laughs> ah. <laughs> Soalnya kita nak berhenti rehat. itu, itu sebenarnya. Baik, kita akan berhenti rehat. <laughs> Orang kita berhenti rehat dulu. Alas <laughs> berjalan <Perhenti. laughs> ke mana semuanya selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. 20. 20. Cikgu, yang tu bukan... <laughs> Awak janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and wine dan elakkan 3S, tempat sesak, kawasan sempit dan sembang dekat-dekat kekalkan kecekasan dan jaga kesihatan anda. Sama-sama kita jaga kita. Budayakan normal baharu, bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Kembali menasihatkan kami dalam Road to Success SPM 2020. 2020. Aku mana group tu. Itulah dah habis, eh? nak beli ada orang pula beli tadi selogok dia beli. Eh tapi masa beli tu jaga uh, penjara fizikal tak? Tak. Jaga. Ha, jaga Mestilah kena, kena jaga. Kena jaga Jaga SOP sebab hmm, Covid hmm. masih lagi di sekeliling kita. Yes. Baiklah. Okay, Cik cikgu. Cukup. Ha dah. Dah Jum. ada, ya, dah ada, dah, dah dia. <laughs> ya? <laughs> kita sambung oh. balik cikgu. Silakan. <laughs> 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 Penat tengok nak cari gelup tak jumpa. <laughs> Okey <laughs> okay, kita kembali untuk fokus kepada soalan peta. Ini contoh yeah. untuk peta dunia. Yeah. Mm -hmm. Jadi soalannya berbunyi berikan peta di atas kawasan manakah yang mempunyai ciri iklim seperti berikut. Mm. Yes. Maklumat yang dibagi adalah suhu sekata sepanjang tahun dan mm. juga hujan sepanjang tahun. tahun. Jadi calon-calon SPM kena ingat maklumat ni berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan iklim khatulistiwa. Ha -ha. Perasan atau tidak dalam uh, peta yang dibagi ha -ha. sebenarnya dia dah tolong dah bagi jawapan ha, dah. dah bagi jawapan iaitu ya, ha -ha garisan khatulistiwa ah, khatulistiwa khatulistiwa mm -hmm. nilainya kosong jadi yeah. yang mana sama dua, ada dua cikgu. atau 3 ah, kenapa kena tiga? jauh malaysia cikgu <laughs> Yang malaysia di sini ya Aa. tapi tapi tak dilabelkan malaysia ya uh -huh. jadi yang kita nampak adalah dua. nombor dua. dua. jadi sebab nombor dua berada di uh, di atas garisan khatulistiwa mm ha -hmm. ah, menepatilah dengan kehendak soalan iaitu tepat dengan ciri-ciri iklim khatulistiwa B, uh -huh. B ya okay, mm. okay, ini contoh soalan untuk peta dunia. Okay, kita bagi lagi satu contoh so, soalan dunia. untuk peta dunia, iaitu peta dua menunjukkan taburan tumbuh-tumbuhan semula jadi. Jadi, jadi apakah persamaan ciri tumbuh-tumbuhan jadi di kawasan P dan juga di kawasan Q? Q. Jadi, calon-calon panduan untuk menjawab soalan ini, calon-calon kenalah melabelkan dahulu, ah ha, contenglah kertas uh, soalan itu so, untuk kata P ni apa? Q ni apa? Apa? Sebab jawapan adalah berdasarkan maklumat yang calon akan tulis tadilah. Jadi P ini, to makluman sisi ya. Mm -hmm. P ini merupakan ha, hutan, hutan hujan tropika. Hujan tropika. Mm -hmm. Hutan hujan tropika. Manakala akmal Q pula adalah hutan konifer. Ah ha, hutan konifer ha. atau nama lainnya hutan taiga. Ha, bukan taiga. Mm -hmm. ha, ah kan, taiga ya. Ha, hutan taiga ya. Jadi persamaan untuk hutan hujan tropika dan juga hutan konifer adalah B, B. Malar, hijau. malar hijau malar mm. hijau. Jadi calon-calon diminta untuk fokus kepada soalan yang berbentuk peta. Ini contoh untuk peta dunia. Ah. Kita pergi pula peta Malaysia. Okey ha, kan? Ha, ini Malaysia ai senang ai senang okay. Apakah yang menyebabkan berlakunya migrasi ke kawasan berlorek X di dalam peta 2. 2. Hmm, ya, jadi sebenarnya calon-calon kena ingat. Migrasi itu ada berapa? Jadi migrasi dalaman ada iaitu daripada migrasi luar bandar ke bandar, migrasi bandar, ke, luar, bandar, migrasi luar bandar ke, luar bandar. Migrasi bandar ke bandar. Okay, bagus, bagus, bagus. Ingatan hmm. banyak, ingatan kuat. Banyak makan kismis. Macam itulah. Yes. kan? Jadi, maklumat yang diberikan adalah maklumat yang berkaitan dengan migrasi. Mm -hmm. Luar. Ini kawasan Pahang kan? Ah, Pahang ni banyak hutan. Okay. Eh, bukan hutan, minta maaf. Banyak tanaman kelapa sawit. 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 Jadi, bila berkaitan dengan itu, itu mungkin adalah kawasan Felda Jengka. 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 Jadi, ma uh, bila ada maklumat berkaitan dengan Felda Jengka, mm. ia sebenarnya ada menunjuk kepada migrasi luar bandar ke luar bandar. Mm. Jadi, okay. jawapannya adalah, migrasi luar bandar ke luar bandar, kenapa ia ada? Untuk pembukaan tanah, tanah rancangan. rancangan. Maknanya, kawasan Felda tu dibuka oleh kerajaan. Mm. Ya. dinamakan sebagai kawasan tanah rancangan. rancangan. Okey. Okay. Kita tengok. satu lagi contoh menggunakan peta Malaysia. Okay. ha, ah, saya, saya, tahu tu kat mana cikgu. Ah ha, kat mana? Ah ha, atas... Genting Highland. Apa? Eh, oh, kamera <laughs> ha, kamera Highland. Highland. Kamera kamera ha, ha. Camera, camera ha. Island, cikgu. Mujur lah <laughs> kata. Okay. Ha, Tak apa, jaga jarak jaga jarak ya. Jaga jarak. Jaga ha. <laughs> Okay. Baik Ha, lah. betul. Ha, baca soalan dulu. Baca soalan dulu. Okay. Hmm. Mengapakah kawasan Belorik dalam peta tempat menjadi tumpuan Pelancong. pelancong. Jadi pelancong. kawasan Lorikan berada berhampiran dengan Pahang dan juga negeri Perak, Perak. Mm. Ah, ha. ha. jadi apa agaknya kawasan ni? Okey, kawasan ni ialah Cameron, Cameron Highlands. Ha. Dulu kalau cikgu nak buat rombongan, ramai ramai pelajar nak pergi ke Cameron Highlands. Mm -hmm. ha. Bila ditanya kenapa nak pergi ke Cameron Highlands? Sejuk. Ha. ada yang kata nak makan strawberry. Ha. Ha. Ada yang kata sejuk. Ada ha. yang ha. ha. kata boleh keluar asap. Oh. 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 Bila cakap. <laughs> bila cakap. Ha. Betul ke kuasap? Bukan. bukan, itu bukan asap. Kuasap oh. kan. Dia ha. adalah kepada lebih kepada wap air. Ha ya. Jadi, ha. ha. Kita tahu pergi ke Cameron Highland mm -hmm. sejuk. Mm -hmm. Jadi, mana maklumat yang berkaitan dengan sejuk tadi? Ye. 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 Mm. Ya, bukan ye. ye. Okay. Ha dah terikut dah ni. <laughs> ha jadi jawapannya adalah A iaitu suhu 18 darjah Celsius. Okey. Ha, soalan ini, oh, okay. ha, bentuk soalan macam ini nampaknya glamour ya. Di mana pernah keluar pada tahun 2010 dan, okay. dan juga SPM pada tahun 2013, 2013. Di mana SPM 2010 berkaitan dengan pengaruh cuaca dan iklim. Okay. Di mana kali waktu sewaktu 2013 13. berkaitan dengan pelan congan. congan. Tapi lama tak keluar tu cikgu. Ha. Okey. Ha. Okay. Ha. Okay. Ha. okay. Mungkin. Mungkin. Ha. Okay. Tapi apa-apa ulang kaji semua, ulang kaji semua hmm. ya. Okey. Okay. okay ah ha, kita ni dah nak dah nak habis ni. Mm -hmm. Okey. Yang terakhir adalah fokus kepada piramid penduduk. Penduduk. Di mana calon-calon untuk menguasai piramid penduduk ini perlulah mengenali jenis-jenis piramid penduduk iaitu contohnya ialah piramid progresif, mm -hmm. piramid peralihan, piramid stabil dan juga piramid terganggu. Okey. Calon juga kalau boleh, bukan kalau kalau boleh, mesti mm. menguasai ciri dan kesan kependudukan bagi negara yang kurang penduduk yep. dan juga negara lebih, lebih penduduk. penduduk. Jadi ini adalah bentuk-bentuk uh, piramidnya. Hmm. Okey, kita tengok contoh soalan. Wah. Wow. Ah, wow. wow. Kejap saya nak keluarkan dadu saya lah. <laughs> jangan, <laughs> jangan jangan jangan. Dadu -dadu, jangan dadu-dadu, tembak jangan tembak-tembak, jangan bertenang bertenang eh. Hmm. Okey, jadi Uh, so, kalau keluar soalan begini mm -hmm. ah ha, tenang ha, tenang Okay, baca dulu soalannya apa kehendaknya apa Okay, graf 2 menunjukkan piramid penduduk sesebuah negara, negara. Mm -hmm. bagaimanakah kesan struktur dan komposisi penduduk dalam piramid tersebut terhadap pembangunan negara itu Okay, seandainya calon-calon berhadapan dengan soalan seperti ini mm -hmm. mula-mula calon-calon kena ingat balik ha, ingat balik Ha, ingat beli. Okay, ha, search, cikkan. search, search. Ha, kan, Fokus. Ha, fokus kan. Itu <laughs> macam paling kepala Dia dah sangat teruk kan. <laughs> okay, fokus cari maklumat. Sebab calon-calon dah belajar. Mm. Ha, kan. Cuma ingat-ingat lupa biasalah tu. Kan, yep. ha, cari balik. Jadi cari kena ingat. Ini adalah bentuk apa? Oh, piramid okay. bentuk apa? Ha, mm -hmm. Jadi kalau calon-calon dah tahu ini piramid bentuk apa, mm -hmm. mesti mudah calon-calon nak menjawab soalan. Okey, jadi Uh, soalan minta kepada kesan struktur komposisi penduduk dalam piramid tersebut. Soalan yep. ini pernah keluar tahun 2010, 2013 dan 2019. 2015. Jadi hmm. ini piramid apa agaknya? Hmm. Okay, namanya adalah piramid progresif. progresif, piramid untuk negara lebih penduduk. Hmm. Uh, ya okay. jadi okay kita dah tahu lah progresif adalah untuk negara lebih penduduk. Jadi apakah kesan hmm. uh, kan kita lihat. Jawapan satu persatu, kadar kelahiran tinggi kadar buta huruf tinggi, pertumbuhan penduduk tinggi, tenaga buruh ramai di, di pasaran. pasaran. Jadi kesan pada struktur komposisi jawapannya adalah di tenaga buruh ramai di, di pasaran. pasaran. Hmm. Okey. Ah. Cikgu. Oh, ini. Ini. Pernah tengok kan? Masih tengok. Ini ada kena mengena dengan Pak musim ke cikgu? Ah, ya yeah, betul betul. Jadi wow. Ah, okey. Jadi <coughs> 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 ee bagaimana kaedah sisi nak ingat benda ni ada kaedah dia tak? Hmm. Ke cikgu nak ke cikgu nak tunjukkan boleh cikgu tunjukkan ha jadi okay, ha, cikgu tak akan bagi pada sisi jelah ha jadi cikgu tunjukkan sekali untuk calon-calon yang berada di rumah bagaimana kaedah kita nak ingat ha, empat, musim. empat musim. musim ya jadi untuk ingat empat musim ni ada uh, berdasarkan pada gambar ini saja hmm. ada beberapa maklumat yang kita boleh taksikan yang pertama nama musim okay. yang kedua tarikh dan juga Bulan. Mm -hmm. Yang ketiga adalah matahari berada di garisan mana mm -hmm. pada musim tersebut. Mm -hmm. Dan yang terakhir ialah siang dan malamnya bagaimana. Sama panjang ataupun siang lebih panjang ataupun malam lebih panjang. panjang. Jadi sekarang ini saya akan bantu calon-calon yang ada di rumah Wah. dan juga Akmal dan juga sisi ya. untuk ingat ya. macam mana. Mm -hmm. Okey. Mula-mula kau dapat gambar macam ini. Mm -hmm. ah, tenang dulu kan. Okey. Kita bayangkan mm. pokok pokok ha, kita bayangkan pokok okey okay, pokok tu dia berdaun Atau kita boleh katakan berbunga yep. jadi bila mm. berdaun okey di atas mm -hmm. jadi ia adalah musim bunga, bunga. Ha, bayangkan pokok okay. Wah, pokok kan berdaun ha kan rama kan rambut pula <coughs> ha pokok kan ha. okey <coughs> okay, jadi dia berdaun berbunga maknanya ha, yang atas adalah musim, musim bunga, bunga. bunga. Mm. jadi kalau bunga itu jatuh bunga itu gugur bunga Luru. itu luruh uh -huh. jadi yang bawah ini adalah musim, musim luruh Luru. Luru. ha, ha. boleh tak ha. boleh okay. boleh kan boleh kita tun Okey jadi macam mana boleh nak ingat nama untuk musim uh, yang di kanan dan juga di kiri ni ya yeah. ha. jadi kalau yang ini kita berkaitan dengan tangan kanan dan tangan okay. kiri di mana tangan kanan memang kita selalu lakukan kebaikan kan yeah. ha. jadi kalau buat baik kan macam tadi kan bagi duit eh sejuknya hati kita kan uh -huh. ha. jadi maknanya yang tangan kanan ...kita merujuk kepada musim sejuk. sejuk. Okey, okay, yang kanan ini adalah musim sejuk uh -huh. dan yang kiri adalah musim panas. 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 Okay. Mm -hmm. Itu step yang pertama untuk ingat nama musim. musim. Mm -hmm. Kaedah yang kedua adalah untuk ingat tarikh. Mm -hmm. Ah, untuk ingat tarikh ni, ha, uh -huh. ah, dia kena ambil step sikit, kena buka langkah dulu. Sebab oh, cikgu, cikgu akan guf. tunjukkan hmm. kita namakan sebagai kung fu. Ah, Okey. Kenapa tu cikgu? Ah. Sebab kena yang buat pergerakan macam kung fu, macam koper panda. Oh, cikgu oh. tak sama nak ah. tengok. Ah, <laughs> jangan tengok <laughs> Malulah. Okey. Jadi bagaimana kaedah dia? Uh. Okey, dia kaedah dia begini ya. Okey. tengok-tengok ah, tengoklah sini aku buat. Okey, okay. okay. tepuk, tepuk, tarik, tarik tepuk tepuk, tepuk tarik, tarik, tarik tarik tepuk tepuk tarik tarik, tarik. Ha, kena berkata ya. betul okay. tepuk tepuk, tepuk tarik, tarik, tarik. tarik tarik kerana untuk berkaitan dengan tarikh untuk empat musim ada tiga tarikh je ada tiga nombor je iaitu 21 22 mm -hmm. dan 23 mm -hmm. tapi kita ada empat yeah. mm -hmm. jadi macam kita nak ingat susunan dia ah ha, ha. tu dia kena guna Ini ha, ni kalau menghadap soal, soalan kertas soalanlah ha mm -hmm. je begini mm -hmm. tepuk tepuk Tarik. tari. Okay. Kenapa tepuk? <coughs> sebab dia sama. 21. Mak. Okey. 21 juga. Ha. Ah. Okey, okey. Sebab kita tepuk, sebab tepuk, tepuk tu menunjukkan sama. 21, 21. Okey. Ah. Kemudian 22. Ha? Tapi 22 tu yang mana? ke kanan ke kanan 21 21 22 22 20 3 okey 21 tepuk ya eh? 21 ha. 21 tepuk, tepuk, tarik tarik manis tarik ha. ni sambungan daripada 21 ialah 22 Dua. dan ke sini iaitu 23 3 boleh kan boleh kan ha. Ah. okay, update dekat twitter ya ha, ah, okay. <laughs> hashtag cikgu tepuk-tepuk tarik -tari. ah, cikgu tarik. no okay, ah, nampak ya ha, ah, boleh cuba hmm. buat ke rumah tepuk tepuk ha, ah, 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 tangan macam ni aku tepuk bandar kan ah. tepuk tepuk tarik tarik, tarik. tarik. tapi janganlah buat kat dewan perisaan buat macam tu kan tiba-tiba ah. ha. Ah. tengok kenapa semua buat macam ni terkejut <laughs> je kan ni siapa Sub, ni tak nak tanya subjek apa ni <laughs> subjek apa ni siapa pula cikgunya kan? Ah. Ah, kan tapi itu satu kaedah nak ingat tarikh ya tepuk-tepuk ah. oh. tu sebab dia tarikh yang sama 21 21 ah. 22 23 23 Kemudian oh. untuk ingat bulannya pula mm -hmm. adalah gandaan tiga. Okay. Mengikut arah lawan jam. jam. Okay, mana bulan tiga, bulan enam, bulan, bulan sembilan, sembilan, bulan dua belas. Tapi kalau boleh kita sebut namanya lah. Mm -hmm. Iaitu 21 Mac, 21 Jun, Jun, 23 September, September dan juga Dezember. 22 Disember. Mm -hmm. Okay, Okey, laju sikit ya. Okey. Okey. Untuk kedudukan matahari pula. Ha ni tadi kita dah ada soalan kan? Mm -hmm. Okey, untuk kedudukan matahari, Maklumat yang saya berikan ada tiga garisan. Mm -hmm. Okey. Yang pertama yang tengah adalah garisan hat tulis tiwa. Tiwa tengah-tengah merujuk kepada musim bunga dan juga musim luruh. Mm -hmm. Okey yang atas adalah a uh, sultan untuk mm -hmm. musim panas mm -hmm. dan yang di bawah adalah jadi untuk musim sejuk. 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 Okey. Ah kalau macam ni tadi ulang balik. Mm -hmm. Maklumat dekat atas garisan yang bawah mm -hmm. sekali. Musim sejuklah. Musim sejuklah apa ha. nama garisannya? jadi. Jadi. Betul. Ah, okay. Calon -calon boleh nampak ya. Mm -hmm. Ah, betul. Galisan jadi dan maklumatnya adalah musim, musim sejuk. Sejuk. Ah, oh. nampak tak? Ah, cikgu, tadi kan? walaupun saya dah lama tinggalkan geografi tapi dengan cara dan teknik cikgu ajar ni alhamdulillah cikgu. Ah, kungfu panda eh. Kan? Ya. jadi ah. jadi. Ah, kungfu rono ke kungfu panda? Rono lah. <laughs> rono <laughs> lah kan. Okey. Ah. Yang ni pula macam mana? Ah. Siang dan malam sang panjang. Ah, mungkin kita tak tahu. Alamak, tak ingatlah, tak ingatlah. Ha. Ah, kan dah, dah, search macam ni pun tak ingat Aha. juga kan. Ah. Tapi kita tahu musim Luruh. Okey. Ha. Soalannya, berdasarkan maklumat di atas, bilakah musim tersebut? Cikgu, D. D. September. Betul. September. Mm. Cikgu cakap tadi, bila dia, dia macam pokok, jatuh luruh, mm. 3, 3, 3, -3 mm. September, cikgu. Okey. Mm. Tapi kita ingat yang style kupu pandai tadi. Ha. Tepuk. ha. tepuk, tepuk. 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 21, ha. tarik. 22, 23. 23. Mm. Musim luruh di Bawah. bawah. Jadi jawapannya adalah 23. 23 September. Yang contohnya boleh dapat ya. Ha ah, okey, nampak tak itu? Nampak ah, cikgu. Haa, jadi itu adalah satu kaedah yang dapat saya kongsikan kepada calon-calon bagaimanakah kaedah untuk mengingat empat musim. Mm -hmm. Cikgu, ya Allah banyak cikgu eh teknik-teknik yang diajarkan. Cikgu, mm. mungkin orang kata short and sweet lah persiapan mm -hmm. mereka sebelum menjawab kertas geografi ini dan pesanan. Okey, jadi mm. di akhir kata, sebelum calon-calon uh, bersedia untuk menjawab mm -hmm. uh, kertas satu, mm -hmm. kenalah persiapkan diri dulu ya sebelum dan semasa peperiksaan. Mm -hmm. Jadi, yeah. sebelum peperiksaan kalau boleh calon-calon SPM sentiasa melakukan latihan secara konsisten kena salulah mm -hmm. ha, seperti membuat satu ataupun dua set soalan setiap minggu maknanya setiap sebut insyaallah akan bantu mm -hmm. kemudian calon-calon ya. juga boleh juga membuat latihan mengikut analisis kekerapan soalan, soalan. maknanya cuba tengok yang mana soalan yang selalu masuk ah ha, tekankan ha, bukan kata selalu baca yang itu saja. je mana tekankan ha jadi mana yang tak pernah masuk tu pun tengok sebab mungkin akan masuk tahun ini. Ha, dia right. begitu. Okay. Dan calon-calon juga boleh meletakkan KPI. Seperti 25, 35 dan 40. Mm -hmm. ha, Mula-mula mungkin 25, 35 dan 40. Yeah. Dan calon juga boleh lakukan kaedah JSC. Jawab, semak dan cari. Mm -hmm. Dan berbincang bersama guru dan rakan kalau seandainya tak faham dan semasa yeah. perasaan bolehlah baca soalan-jawapan keseluruhan jawab soalan yang senang terlebih dahulu dan semak jawapan sebelum hantar. Terima kasih Cikgu Rono di atas perkongsian yang diajar yeah. tarik, ta tepuk-tepuk tarik-tarik InsyaAllah segala input yang diberikan kepada anda semua anda dapat menjawab Alright. dan jangan lupa kita kekalkan uh, penjarakan sosial mm -hmm. ikut SOP yang telah diberikan mm -hmm. dan Sisi ha, kalau kita nak tahu selepas ini subjek apa pula mm -hmm. dan dengan cikgu mana agaknya ya. Kemal yang kita ya. akan belajar bersama. Ada cikgu tepuk tepuk ha. ataupun cikgu naik tarik. Ah, ha, semuanya, semuanya dalam, dalam Road to Success SPM 2020. 2020. Terima kasih cikgu. Ya, sama-sama. Cikgu, kamu pandang cikgu tadi? Ah, ha, tepuk. Tepuk, tepuk, tepuk. Tarik, tarik. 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 <laughs>